Alright, hai, assalamualaikum dan selamat sejahtera. So hari ni saya akan beri sedikit perkongsian mengenai tips-tips untuk menghadapi video interview. Seperti yang korang semua aware, sekarang ni kebanyakan company prefer untuk buat video interview sebab kita sedang menghadapi pandemic situation iaitu COVID-19. So apa perkara-perkara yang you guys kena ready untuk menghadapi video interview? First, korang kena sediakan semua dokumen yang lengkap sebelum interview. Yang kedua ialah korang kena be prepared. Maksudnya korang kena check sama ada korang punya internet connection ataupun korang punya handphone tu support tak dengan platform yang diorang nak guna. Yang kali ketiga, yang ketiga, you guys kena be confident and just buat macam biasa je lah, be natural. So itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum.